Spiderman. Apa Spiderman kah? Tak, apa coba pergi sialah. Fan abang kah bang? Siapa nama friend? Hi friend. Siapa nama kita? Aisnaila. Oh, Aisnaila. Dapat bang? Si licin kah bang? Ini nak kos itu bang. Bang, mau bang. Assalamualaikum. Gimana bang? Coba slide bang. Alright. Ini gimana bang? Pas lagi bang. Ooh, nice one. Nih bang. Nih bang. Bridge nung. Abang hati-hati. Abang, pergi sini, bang. Bang, pergi sini, gitu. Sini, bang. Bang. Tunggu. So. Hey, hi. Iman. Okay, we take the pic. Yeah, we take video together. Okay. Nah, cuba abang jadi Spiderman, lo. Iman apa pegang imannya? Apa ya, Man? Apa ya? Belum. Belum. Kita pilih belum. Itu daun. Kita pilih. Abang masih main dia ke bang? Dekat dia ke bang? No more apa? Masih ada pakai water ke bang? Tu macam ni main untuk bang? Oh, main kek ke? Main panjat ke? Bikis ni bang, apa ya pondok apa ya bang? Ya pondok apa ya?
Eh, tenis oh. Apa ya bang? Yeah, okay. Ah, show to your friend apa ya? Okay, show to the video. Ay, seretop, okay. Ni. Oh, tira na doon, okay. Okay, jap. Bye-bye. Ya bang, pusing bang. Kau ya friend abang juga kah? Banyaknya friend abang situ. Tu kah main macam tu bang? Fine abang ah. Stop. Okay dah, stop. Main sisau ke bang? Cuba main sisau ke ya. Ajak Iman dek, main enggak? Mana tisu nak buat itu? Si payah lah, pakai duduk je. Supaya tisu gila lah. Ajak fine main enggak? Ni fine abang dek. Ajak fine main enggak? Ya, main enggak? Kam. Terpaksa main bang. Okay. Ah, wes tengok mas. Wes tengok anti wes. Ah, anti take picture wes. Okay, dah jumpa bang. Pergi palangi bang. Ah, jom kita pergi sekali jom. Okey. Ya pak tanaman ke? Okey, jom kita tengok jom. Ya, saya. Itu tak boleh. Si boleh pergi sekali ke? Okey tak? Eh, ada lagi. Mana ada sisa situ? Tadi yang sisa tadi ya. Empat orang. Oh, 4%, okay. Pak, cuba apa panjat tu ah. Mama. Hai ya. Hai, wow, luka. Okay. Abi sini lo. Oh, nyamama tolong ni saja. Jadi abang jadi abang nak mainnya. Turun. Turun. Okay. Say thank you aunty. Okay. Thank you, bang. Tu abang try tu bang. Abang. Tu abang belum try tak? Tu abang belum try ke? Besar kah? Besar situ bang. Oh, boleh tahan besar. Okay. Cuba slide bang. Alright. Ya nombor ni sini bagi macam main tu. Oh, main tali, okey. Six, three, nine.
Tinggi dek. Bang, ya apa ya bang? Ya apa? Ya, lesen gak apa ya? Lesen. Lesen, okay. Tapi itu orang lain gak boleh main. Okay. Nung kita tengok bridge jump. Kenapa bang? Oh, golfi. Apa lagi ikan itu bang? Yo, banyak juga bang. Siapa bagi ikan makanan itu bang? Teacher kah? Cantik lah bang, golfi itu. Oh, koi itu bang, koi. Itu namanya koi fish. Tengok yang atasnya, jambul yang ada warna merah. Koi fish. Nah, itu sama koi bang, koi fish. Oh, di sini macam ada baby dah dalam gemuk je bang. Bisa jual yang warna macam, orange. Ya, macam mana ada baby dah. Macam nak break. Yang hitam ya, ikan apa? Ah, ya, piko lah bang. Eh, bukan tak? Bukan piko ya. Macam piko bang. Tapi dia si lekat-lekat. Ni. Ya. Oh. Bukan piko ya. Macam species koi. Ah, mungkin koi bang. Ah, bang, itu bang. Ah, itu macam koi itu bang. Okay.